Assalamualaikum and hi cikgu-cikgu. Okay, first you go Google splkpm.moe.gov.my. Kita akan keluar macam ni. So, di sebelah atas, 123 senarai khusus. Okay, klik di situ. Kemudian di nombor 1, klik di daftar masuk di bawah APKP. Okay, dia akan keluar macam ni. Hemat bicara, hemat belanja, KPM. Okay, scroll ke bawah. Kita akan jumpa join now. Okay, klik join now tu. Dia akan sign up. Kita akan sign up. Kita tulis alamat email kita. Dan password. Okay, untuk tips untuk password. Okay, sebaik-baiknya kita tulis nombor IC. Jangan tulis benda yang sama dengan alamat email. Okay, next. Kita start learning. Okay, dia akan minta nombor IC di atas tu lah. Dan alamat sekolah dan negeri mana. Okay, klik join. Hemah bicara. Okay, dia akan keluar pop-up window macam ni. Welcome. Okay, kita klik next, next je untuk yang bagian ni. Okay, di situ ada comment section. Kita akan komen kemudian. Okay, kalau kita scroll ke bawah, ada gambar cikgu yang sebelum ni dia komen dan dia post. Okay, kemudian kita ni atas balik. Okay, setiap comment section kita wajib komen. So, kita type lah hi di situ. So, kita post komen. Okay, comment section lagi kita komen. So type ok, apa-apa lah, saya type simple je, saya type ok dan saya post. Okay, comment section lagi kita post. Okay, di sini kita jawab soalan tu, di mana ada berada sekarang, sudah berkeluarga, memiliki kereta dan rumah, kita post. Okay, comment section, okay. Okay, di sini boleh muat naik file. Saya muat naik gambar kalkulator untuk kira perbelanjaan bulanan. Ada yang muat naik Excel file dan sebagainya lah. Tu pulang pada cikgu lah. Dekat sini kita wajib upload ni. Wajib upload gambar ataupun Excel ataupun file lah. Okay, di comment section macam biasa kita komen cikgu. Okay, kita post. Okay, klik next. Okay, di setiap video dalam tutorial apa Hima Bicara ni semua wajib tengok. So, ada 3 video. So, ini 5 minit. Nanti akan ada lagi 2 video yang 1 minit lebih dengan lebih kurang 30 saat. So, semua video ni kita wajib tengok. Kalau cikgu nak skip boleh je, tapi cikgu kena tarik sikit-sikit macam tu. Macam saya buat tadi. Lepas tu, komen. Rahsia. Saya tulis sederhana tadi. Okay, komen lagi. Okay. Okay, kita tunggu video habis. Baru kita next. Okay, comment section lagi kita post. Okay, progress tadi 67%. Okay, kita scroll ke bawah.
Okay, ni ada video. Okay, kita play video tu. Sambil-sambil tu kita boleh scroll ke bawah lah. Ataupun cikgu nak tarik kalau nak cepat. Okay. Okay, di sini kan kongsikan tip pelaburan. Okay, wajib diisi. Saya type menabung. Cikgu boleh tak lah ASB apa-apa lah. Cikgu nak type di situ. Okay, video kita watch, kita play. Okay, jawapan tadi Alia. Okay, kita post. Comment section, jangan lupa juga kita post. Okay, dekat sini ada quiz yang wajib betul. Okay, untuk jawapan keburukan kad kredit. Okay, pilih faedah tinggi, faedah compounding, memupuk sikap berhutang, penipuan dan belanja dengan pendapatan masa depan. So ni jawapan untuk keyword sebelah kanan. Yang lain tu semua tolak ke kiri. Okay, post komen. Okay, kalau tengok atas tu dia dah tulis you are awesome, semua dah lengkap. Kalau tak lengkap, cikgu klik dekat kat situ, tengok dekat mana yang tak lengkap. Okay, cikgu print download certificate. Kemudian siap. Okay, cikgu kena masuk dalam modul individu, daftar di situ. Sebab semua lepas kita dapat ni, kita kena daftar secara manual yang kita dah buat ni. So pilih AKPK untuk bahagian E pembelajaran. Kemudian tulis tajuk dia, hemat bicara, hemat belanja dalam 6 jam bila cikgu buat, dan kita save. Itu saja cikgu. So kalau ada masalah, cikgu boleh rujuk SU dalam cikgu.